Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video-video yang lepas, kita tengok mengenai asas AI dan application kan. Betapa hebatnya AI ni tengah evolve. Saya ingat saya nak buat beberapa video yang menceritakan mengenai bagaimana perkembangan digital teknologi macam AI, automation ni akan impact dalam industri pekerjaan kita. Kalau kita tengok AI saja pun, kita kena pecahkan kepada dua peringkat. Satu, AI sebelum wujudnya super intelligence, dan AI selepas itulah, iaitu selepas singularity. So saya akan fokuskan AI sebelum singularity lah kan. Kita project based on that. Bagaimana AI dan automation akan mengubah pekerjaan masa depan. Kalau kita cakap masa depan, iaitu daripada sekarang ke 30 tahun lah kan. Sebab singularity dalam 2040 ke 50 diramalkan akan berlaku. So kita cakap mengenai 30 tahun daripada sekarang. Untuk video kali ini saya nak fokuskan secara menyeluruh, secara am lah. Untuk video-video yang akan datang saya akan bagi contoh, dan video yang kemudian lagi saya akan fokuskan mengenai persediaan yang kita kena buat. Kalau siapa yang tengok video saya daripada awal, apa yang kita faham kan? Teknologi digital, AI ni, apa yang akan berlaku? Saya rasa ramai dah faham. First, kerja-kerja yang repetitif, yang simple, dengan adanya digital transformation, dia berubah mengenai application. Dan benda ni memang dah start di replace pun daripada sekarang kita nampak ketara kan. Yang keduanya, dengan adanya AI dan big data kan. Banyak data yang di-collect daripada manusia ataupun IoT, sensor lah kan, menyebabkan terlalu banyak data terkumpul, manusia tak boleh proses. Dan dengan itu AI wujud. Dengan wujud AI start boleh replicate kita punya intelligence, kemampuan kita untuk detect objek kan, memahami bahasa. Jadi saya rasa natural lah kan, semua orang risau kan, apa akan jadi pada future kan. Kita akan ada kerja ke kan, kerja-kerja semua kena ganti dengan robot, dengan AI. Apa manusia akan buat kan. So dalam ni kita tengok expert dia sebenarnya ada percanggahan pendapat lah. Ada yang cakap yes, ada yang cakap no. Kalau kita fikir secara makro, secara skema lah kan, kalau AI dan robot start ambil semua kerja manusia kurang buat kerja, terlibat dalam industri kan, apa akan jadi? Kalau kita tengok gambar rajah ni, orang yang cakap no ni, pendapat dia macam ni. Benda ni dah berlaku daripada tahun awal 1920-an, 30-an, 40-an. Dah ada dah automation kan. Kalau kita tengok dulu-dulu, bila industrial 1.0 kan, manusia naik kan, nombor manusia naik mendadak, menyebabkan macam-macam kerja wujud. Macam orang nak naik lift pun dulu ada orang tekan kan. Kat US kalau tengok, macam-macam jenis pekerjaan ada. Dan pertambahan industri 1.0 ke 2.0, 3.0 menyebabkan banyak kerja hilang kan. Macam yang lift tu sekarang dah tak ada kan. Tapi walaupun benda tu jadi, banyak pekerjaan yang baru telah wujud disebabkan oleh peralihan industri 2.0, 3.0. Sekarang dikatakan IR 4.0 kan. So pakar-pakar ekonomi dia kata benda yang sama lah akan berulang kan. Bila ada industri baru, bila perubahan teknologi baru, innovation berlaku. So akan ada 3 perubahan mendadak. Satu adalah dengan perubahan teknologi tu, dia akan wujudkan kerja-kerja baru lah. Macam sekarang AI, big data kan, dia create banyak peluang pekerjaan tech yang baru. Kalau kita tengok dalam post MDEC pun, dia ada tunjukkan beberapa juta pekerjaan akan diwujudkan kan. So akan ada shifting ke arah tech kan. Yang kedua, dengan adanya teknologi ni, productivity tu akan naik lah, dan menyebabkan cost tu turun. Bila cost turun, apa akan jadi? Orang akan boleh beli service lain dan consume benda lain kan. Dan menyebabkan, sama juga kalau kerja tak ada kan, menyebabkan orang akan ada benda lain nak kena buat lah. Masa tu diisikan dengan benda lain. Benda-benda ni akan menyebabkan wujudnya banyak servis dan kerja baru. Dan yang ketiga, bila company-company ni cost dia turun, dia boleh invest ke tempat lain. Maksudnya dia expand bisnes dia ke servis yang baru, menyebabkan wujud kerja-kerja yang baru dan dia hire. 3 faktor ni dikatakan akan cover balik lah kerjaan yang hilang kan. Kalau kita tengok past industrial revolution 100-200 tahun ni, benda tu berlaku. Dan orang cakap no lah, cakap kerja akan datang lah. Contoh yang paling senang sekarang Facebook lah kan. Kalau dulu masa tak ada Facebook, macam mana kita isi masa kita kan. Sekarang kita
buat konten, nak impress orang lain, macam-macam usaha dilakukan kan. Kalau kita tengok TikTok pun sama kan, masa digunakan di sebalik kerja tu. Even benda tu boleh create income untuk orang yang jadi viral. Jadi perubahan teknologi ni akan bawa kita ke paradigm yang lain lah. Tapi kat sini ada masalahnya. Yang kata yes ni kat sini ada masalah. Sebab bila berlakunya benda ni, dia tak akan berlaku dalam masa yang serentak. Maksudnya dia akan ada time gap. Dari gambar sini dia ada time gap, skill gap dan geographical gap. Maksudnya kalau kita tengok jangka masa yang panjang dalam 30 tahun seluruh dunia, dia akan ke arah yang macam tu lah. Tapi sebenarnya kalau kita tengok betul-betul kan, kalau kita tengok level negara kita, adakah benda ni akan dapat immediate positif impact kan? Saya rasa tak lah kan. Kalau kita tengok productivity kat US, dia memang start setiap tahun naik sikit. Tapi kalau tengok productivity growth dia sejak 2015, dia makin turun kan. Kalau teknologi maju, kenapa productivity makin turun kan? Maksudnya mungkin automation dah start berlaku, manusia makin tak bekerja kan. Productivity diganti dengan benda yang lain kan, menyebabkan takrif productivity yang lama tu tak boleh pakai dah. Dan masalah yang paling besar dalam perubahan ke digital ni adalah wealth distribution. Maksudnya kekayaan tu kalau kita tengok 1%, top 1% ni dia ambil semua kan? Dan kalau kita tengok pendapatan orang bawah ni dia tak berubah sangat pun, sama je kan. Walaupun wealth tu naik, orang yang atas ni makin untung, orang yang bawah ni sama tak pun makin susah kan. Sebab tu kalau kita tengok kat Europe dan kat US, banyak discussion dia cakap mengenai basic income. Bila AI, automation ni dah terlalu banyak yang dikatakan akan disrupt 47% of the kerjaan kan. Manusia ni tak ada kerja, so dia kena bagi income macam kat Alaska kan, dia bagi premium minyak kepada rakyat semua, around $1,000 tak salah saya. So polisi macam tu kena buat, kalau tidak tak boleh nak cover kan. Sebab semua macam bayangkan lah pekerjaan macam kelang kan, labor tu tak masuk, tak diperlukan, akan menyebabkan perubahan struktur ekonomi yang mendadak kan. Jadi kalau kita fikir masalah secara makro, dia bukan masalah ada kerja ke tak ada kerja. Maksudnya kerja akan ada, tapi kerja yang akan bagi low income kepada kita kan. So akan ada dua group, satu group yang akan dapat very high income dan satu group yang akan makin dapat low income. Kalau kita tengok dalam 40 tahun, 50 tahun model ekonomi negara-negara maju, dia untuk negara untuk kurangkan kos, dia keep move kan. Even kalau kita tengok Jepun pun datang ke Malaysia lepas Plaza Accord kan. Sebab kat negara dia bila mata wang dia naik, dia terpaksa keluar datang ke ASEAN, guna labor yang murah kan, supaya dia dapat sustain dia punya business kan. Bawa balik ke negara, tambah labor yang murah dan dengan investment yang sikit, campur dengan logistik cost, still dia dapat buat lebih murah daripada kat negara dia. Tapi bila masalah labor cost itself tak perlu dalam production, maksudnya dependency labor cost tak perlu sangat kan, boleh pakai robot. Dan manager-manager kilang pun takat buat report, takat ambil data kan, benda-benda yang kecil-kecil tu semua dia boleh ganti dengan AI. So benda ni akan mengubah fundamental cost tu dalam servis ataupun produk dan menyebabkan apa yang akan berlaku. Sama-sama kita fikirkan. Walaupun pakar-pakar ekonomi yang cakap no tadi tu, maksudnya pekerjaan akan ada balik, tapi kalau kita fikir practically lah kan, untuk 30 tahun ni saya rasa banyak negara yang akan suffer dengan kemajuan teknologi ni kan? Termasuk negara kita saya rasa. Kalau kita tengok dari segi digital ekonomi, takrifan yang kita tengok banyak adalah takrifan yang sempit lah, macam online shopping, create content, media, VR, teknologi yang macam kita bawa Microsoft, Google yang datang kan. Tapi sebenarnya benda ni tak semestinya akan tolong lokal ekonomi kita dari segi jangka masa panjang. Malah kita secara tak langsung menolong monopoli company-company yang besar kan. Jadi saya cakap ni lah, kebanyakan profit akan terkumpul di top level. Kalau kita tengok sekarang, Facebook dengan Google cover around 50% of pendapatan iklan dunia. Amazon pun dah takluk lebih daripada 40% cloud computing dan cover bandwidth kan. So company-company agregasi ni kumpul harta lah, kumpul aset, kumpul profit dekat dia orang. Dan orang terpaksa kerja kat mana kan. Sebab kita manusia, at least kita akan hidup certain years lah kan. So kena cover kerja-kerja yang malangnya ROI machine tu tak worth it. Maksudnya benda yang repetitive, orang akan invest ke machine AI supaya dia punya productivity naik 10 kali ganda, 20 kali ganda. So manusia terpaksa buat area yang sama ada high income yang AI tak boleh buat, contoh macam creation dan
kerja-kerja yang low level yang tak berbaloi invest. Maksudnya akan dapat gaji yang murah lah kan. Satu lagi yang paling sedih ni, yang paling tricky sikit ni adalah layer tengah. Maksudnya sekarang ni kita boleh tengok dia ada spark kan, data scientist, IR 4.0 related lah kan, dan IoT naik kan. Macam program-program diperlukan sekarang, AI planner diperlukan sekarang banyak kan. Tapi benda ni adakah akan bertahan lama? Sebab tak lama kemudian, macam saya cakap, GP3 lah, web programming akan digantikan dengan AI. Maksudnya designer-designer dia design terus dapat web kan. Sama juga program-program Python kan, macam C language, hardware, benda-benda ni akan dibuat oleh AI dalam masa tak sampai 10 tahun. So pekerja-pekerja yang temporarily naik ni akan hilang kembali. Macam saya cakap lah, long term memang manusia kena survive, akan kerja baru. Tapi short term, 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, banyak negara yang akan suffer. Because simple, negara-negara yang banyak rakyat, yang dah memang selama ni dia outsource keluar kan. Macam US ke Europe banyak guna China kan, Jepun banyak guna China. Negara-negara ni mungkin akan bawa balik ke negara dia orang lah kan. Or maybe dia orang akan buat kilang automation kat luar negara, bawa balik benda dengan lebih murah. Tak really support kerja dalam negara tu kan. Tolak negara-negara yang ada sumber hasil macam pertanian ke kan, rare metal ke, yang memang better proses kat negara tu. Kebanyakan kita boleh nampak trend akan balik ke negara asal. Tak pun automation, malah negara yang lambat invest dalam automation dengan AI ni akan kalah dari segi kos. Maksudnya negara-negara yang maju ni dia akan boleh buat benda lebih murah dan dia terpaksa beli sebab businessman kan, kalau tahu untung takkan dia nak biar kan. So benda-benda ni akan create spiral yang tak bagus lah. Okay, video kali ni saya ceritakan mengenai secara makro. Pada video akan datang kita tengok beberapa pattern macam mana digital transformation ni akan ubah pekerjaan. Kita jumpa dalam video akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera.